Mana betul-betul ni? Rum cong ni kan? Yang mana sama ram? Apa soal kontol ni? Hai guys. Tahu? Kau cai lah. Macam cai lah. Cai. Cai hom? Cai apa? Cai. Tua. Minta ni. Silo membang tak sama. Bor. Mau. Kira. Mau lagi kan? Nampak tak mai ya? Ban mana he? Betul. Ngapit mai. Ni mana? Abi tak kena, aku kata itu dah. Untuk soal atau gerak? Jok, jok bayi semua. Kulit pas air ni jok. Si kai kue baik lang gelo, si pelang ada. Thank you.
Alcohol, café. Mamá, mamá, ¿qué es más? ¿Qué? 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 Maku, baby maku. Lấy cái hai mình đi ở đây chỗ